Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muzaffar Jekyll ingin menjelaskan mengenai isu-isu yang hangat baru-baru ini. Saya nak menceritakan kepada yang belum tahu, yang dah tahu tapi belum tahu cerita yang sebenar. Dekat sini saya akan cerita dengan penuh kejujuran daripada awal hingga akhir. Bermula daripada 1 Mei, pada pukul 2 petang saya post satu story gambar macam ni. Saya post di Instagram saya, Instagram story. Saya tulis, Alhamdulillah, jumpa hari Senin 10 pagi, 10 malam. Kerana apa saya post ni? Sebab saya dapat pengumuman dari kerajaan bahawa kedai-kedai semua boleh dibuka. So, saya rasa excited dan sangat gembira sebab saya tahu masalah ataupun abang saya nak bayar gaji-gaji staff seramai 6,500 orang dan 99 orang, 99% daripada staff kita adalah Melayu. So saya gembira dapat buka kedai, bukan buka kedai untuk ramai-ramai orang tapi hanya customer-customer yang tertentu yang diperlukan untuk datang, yang tak boleh membeli secara online. Sebab tu kita perlukan kedai untuk dibuka, at least dia orang boleh beraya. So bila saya upkan story saya bergambar macam ni, ada satu hamba Allah dia menaikkan saya punya gambar di Twitter. Dia menyatakan bahawa nantikan cluster Jekyll adjustkan brand this. So maksudnya dekat sini dia nak bagi tahu bahawa Jekyll ni akan menyebabkan cluster Jekyll lah. So saya berdiam, saya tak bercakap apa-apa, saya diamkan diri saya, saya tak komen apa-apa. Tetapi saya dalam sebab waktu tu saya tengah setting baju Melayu, dalam berapa jam, dalam pukul 6 macam tu saya buka saya punya DM. Saya terima ramai orang daripada Twitter, dia masuk ke IG saya, dia komen dekat saya dengan bahasa yang kesat dan kasar, menyatakan bahawa kenapa nak buka kedai kan tengah PKP ni apa semua, nanti benda ni merebak dan sebagainya, dengan bahasa yang kasar. Saya tak nak cakap apa-apa kasar. Dan ada juga kata kau ni orang Melayu tapi cakap pun SOP pun tak pandai baca dan segalanya, bermacam-macam kecaman yang saya terima dengan bahasa-bahasa yang sangat kasar, kesat. So saya pun naikkan satu story macam ni sebab saya tak mampu nak balas. Saya naikkan satu story, saya hanya balas 1-2 DM saja. Selebihnya saya tak mampu, saya tulislah macam ni. Ini memang betul, ini ayat daripada saya. Kesian aku dengan orang Melayu. Ya, tapi bukan hanya ini saja. Ada juga ayat di bawah SOP itu, bahasa Melayu pun tak pandai baca. Memang saya naikkan dalam waktu saya tidak dalam keadaan yang baik lah. Sebab baca story itu siapa yang tak marah kan? Kalau orang dah maki hamun dengan tanpa salah. So saya pun tulis macam tu. Dan benda ni diviralkan di Twitter. Jadi bila naik tu tak adalah isu perkauman, cuma ada orang tu cakap lah kan, dia kata bila pula SOP tu bahasa Melayu, dia tu bahasa Inggeris. Pertama kalinya SOP tu English. Jadi orang nak betulkan saya bahawa SOP tu bahasa Inggeris bukan bahasa Melayu. Memang saya tahu SOP tu bahasa Inggeris bukan bahasa Melayu, tapi saya nak jelaskan bahawa percakapan saya tu untuk di dalam SOP tersebut. Bila saya dah satu hari tu dah settle menjelaskan kepada orang, jadi saya pun buat permohonan maaf di Twitter. Jadi kes dah tutup di Twitter. Besok pagi, besok tengah hari pukul 1, ada satu hamba Allah ni, nama dia Nurlizah. Jadi dia ambil saya punya screenshot ni, yang kesian aku dengan orang Melayu, dia ambil, dia post dekat Facebook dia. Saya tak tahu, ini akaun dia, akaun Nurliza. Saya cerita mengenai akaun. So dia pun cakap betul pun apa yang dia cakap tu, Melayu ni memang bodoh. Jadi dia yang membuat story ni, dia mereka fitnah ni, dia menunjukkan bahawa saya tunjuk macam ni memang nak main isu perkauman ataupun nak hina orang Melayu. Sedangkan saya sendiri main Melayu. Kan? Saya pun tak ada terniat customer macam mana, saya sendiri tak boleh terfikir. Saya hari-hari jumpa dengan customer yang membeli dengan saya, saya layan sendiri customer, takkan tergamaknya saya nak cakap Melayu ni saya nak main isu perkauman kan. Tak terlintas dalam kepala otak saya, bukan saya, bukan ahli keluarga saya pun tak macam tu. So jadi bila fitnah ni dah merebak sepantas dengan sebesar-besarnya, jadi saya pun tak sempat buat apa-apa sebab saya tak dapat confirmation daripada orang atasan untuk mereply.
So saya pun diam dulu dan tengok benda ni merebak berterusan dan sangat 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 hebat lah. Maksudnya saya pun dekat sini nak bagi tahu bahawa saya demi Allah wallahi wabillahi watallahi sedikit pun tiada niat untuk main isu perkauman ataupun nak resis. Sebab saya dengan bapa saya surat beranak pun keturunan Melayu dan saya memang Melayu. Takkanlah saya nak main isu perkauman. So kawan saya, kawan-kawan saya Melayu, saya belajar tahfiz dekat Yaman pun kawan-kawan saya semua Melayu. Saya belajar dekat Solo pun bahasa Melayu, kawan dengan orang Melayu. So tak ada isu-isu lah macam tu. Jadi kat sini saya nak bagi tahu Jekyll berjaya pun sebab orang Melayu kita sendiri support daripada dulu, time buka sampai sekarang. Even though yang kahwin akak, yang adik dia yang sekarang baru kahwin pun masih support beli dengan kita. So tidak ada sekali pun saya menyatakan bahawa kita rasis ataupun menyatakan bahawa Melayu ni gini gitu, tak ada. Itu bukan saya. Tapi bukan saja Nur Liza yang menyatakan pasal isu perkauman yang buat macam saya tak kenal Nur Liza ni. Dia bukan staff, dia bukan ahli keluarga saya, dia bukan kenalan saya. Saya tak kenal pun. Dia ni seumpama macam side saya untuk menghentam orang pula. Dia tak kisahlah, Jekyll tak kisahlah kau nak boycott ke apa, Jekyll tak gini, tak gitu. Jadi kenyataan tu dah saya tak kenal. So tak mungkin tu kenyataan daripada saya. Jadi saya tegangkan kat sini, dengan nama Allah saya memang tak ada mencerita atau membangkitkan isu perkauman. So tolong maafkan saya atas kesalahan saya menaikkan status tak faham dengan bahasa. Itu memang salah saya sebab saya menggunakan sentimen Melayu. Maafkan saya, saya tahu itu salah saya. Tetapi saya tak ada nak create ataupun nak memain isu perkauman dekat sini. Saya minta orang dekat luar sana support, tolong bantu fahamkan benda ni. Baik fikiran rasional. Saya pun bila ini ada satu lagi lah. Tengok Melayu, kalau tak nak beli barang mampuslah korang. Ingat Jekyll boleh lingkup ke? Ini bukan daripada ahli keluarga saya, ini bukan sesiapa. Ini Nur Liza sendiri yang saya tak tahu dia create account sama ada dia betul ataupun tidak, saya tak tahu. Jadi saya nak minta orang maafkan saya dekat luar dan saya juga ada buat report. Saya pun ada buat report atas nama Nur Liza. Nur Liza ni, yang ni. Ini adalah report saya. Saya buat report kerana saya berani. Berani kerana benar. Okey, sebab tu saya buat report. Saya tak takut. Kalau kata betul saya salah, awak pergi buat report, saya tak takut. Awak boleh salahkan saya. Dan juga terdapat satu akaun Facebook yang bernama Datuk Seri Muzaffar Shah. Dan itu juga saya nak maklumkan kepada semua, itu bukan saya. Itu bukan saya sama sekali. Sebab dia menggunakan gambar saya dan menulis ayat yang tak sepatutnya. Contohnya macam itu ayat keluar daripada mulut saya. Aku tak kisah kalau korang nak boycott, Jekyll bukan satu company, bukan saya. Itu adalah orang yang saja membuat benda ni jadi lebih besar. Okay, so saya minta netizen-netizen berfikir dengan cara rasional untuk faham apa yang berlaku. Dan saya bagi tahu kesalahan ini bukan datang pada kaitan kesalahan yang berlaku daripada saya, bukan daripada syarikat, bukan daripada ahli keluarga saya. So tolong jangan kecam ahli keluarga saya, jangan kecam syarikat ayah saya, abang saya yang sekarang pegang. So jangan, kalau kata betul itu saya masih tak maafkan saya, marah pada saya, serang pada saya. Saya ada akaun Instagram saya, saya ada Facebook saya. So apa-apa jelaskan dekat Instagram saya, apa-apa jelaskan dekat Facebook saya. So saya takkan hina bangsa Melayu. Melayu yang majukan JK. Kita bertapak, kita dekat sini disebabkan Melayu. So tolong faham. Abang saya sangat humble, sangat baik dengan orang-orang apa semua. Kebanyakan dekat dalam Facebook pun cakap, okay, yang Farus ni baik. Memang, abang adik-adik saya bukan Farus, semua adik-adik saya baik. Saya je yang teruk, tapi maafkan saya atas ni lah. Sekarang ni, saya nak pesan satu je, yang menghina bapak saya, yang mencaci maki bapak saya tu, tolong stop. Okay, tolonglah. Saya tak boleh terima sebab bukan kesalahan saya, tapi dimaki oleh bapak saya, dimaki lah. Dah arwah dah lama pergi. So, tolonglah.
kesianlah dekat saya, kesianlah kat ahli keluarga saya. Mak saya pun saya tengok kesian. Mak saya dapat mesej daripada kawan dia bagi tahu, sebab saya tak bagi tahu mak saya, saya tak nak benda ni. Mak saya tahu sebab suami dia kan. Bila dia tahu, dia kata apa jadi, macam ni, dia sedih. Jadi saya pun tak nak panjangkan isu ni. Saya pun tak nak mak saya tahu. Saya kata tak adalah mak, ini bukan daripada saya, dan saya tutup cerita. So di bulan Ramadan ni, dengan berkat bulan Ramadan ni, saya merendah diri, meminta maaf, susun 10 jari, meminta maaf kepada semua orang. Maafkanlah saya, dan saya kepada orang yang memaki hamun saya, memaki hamun ahli keluarga saya dan juga ayah saya, kita orang maafkan semua orang. Wallahi kita tak ada rasa sikit pun sakit hati kepada orang Melayu kita yang yang memaki kita, kerana kita tahu awak semua belum tahu cerita yang sebenar. Ha, bila kita dah inform, awak baru tahu. So saya maafkan semua. Saya tak ada rasa sikit pun marah kepada orang Melayu dan memaafkan. Jadi sama-sama bulan Ramadan ni, kita memaaf sama maaf. Jadi tak, kita tak nak panjangkan isu ni, nak pendekkan isu ni. Saya minta awak semua tolong support kita balik, post dekat IG awak, beritahu hal sebenar, sebarkan berita yang sebenar bahawa ini bukan daripada kita, ini bukan daripada Jekyll, ini adalah fitnah, ataupun ini adalah fitnah je saya beritahu, ini adalah fitnah orang ramai untuk menjatuhkan Jekyll. Jadi kepada pelanggan-pelanggan di luar sana, pelanggan setia, jangan risau, kita kita sentiasa sokong bersama. Atau dari yang baik semua datang daripada Allah, yang buruk datang daripada saya. Okey, saya minta diri. Assalamualaikum.